السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Saudara penerbit dan bersama Hadi Syarudin, saya pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menyambung kembali kepada tafsir kita musti ayat 21 hingga 22 daripada surah Al-Mu'min atau surah Ghafir. Iaitulah firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana 'aqibatu alladhina kanu min qablihim. كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Dan apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi lalu memerhatikan betapa kesudahan orang-orang sebelum mereka? Mereka itu ternyata lebih hebat kekuatannya daripada mereka dan lebih banyak kesan-kesan di muka bumi. Lalu Allah mengazab mereka disebabkan dosa-dosa mereka, dan mereka tidak mempunyai seorang pun pelindung dari azab Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian itu adalah kerana telah datang kepada mereka rasul-rasul mereka dengan bawa bukti-bukti yang nyata lalu mereka kafir. Maka Allah mengazab mereka, sungguhnya Allah Maha Kuat lagi Maha Keras hukumannya. Jadi ayat ini memberikan kepada kita penerangan tentang akibat buruk terhadap pendusta ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan satu galakan untuk orang beriman berfikir, melihat betapa dunia ni telah pun menipu orang sebelum mereka. Fitnah dunia ni, muslim-muslimat ini dimuliakan Allah sekalian, adalah merupakan antara fitnah, antara ujian. Fitnah ni makna ujian, bukan fitnah ni menuduh orang. Menuduh orang tu satu fitnah juga. Tapi dalam konteks bahasa Al-Quran Al-Karim pernah kita bincangkan fatana dengan maknanya ujian. Kesusahan dalam hidup adalah fitnah. Penipuan adalah fitnah. Pembunuhan yang bermaharajalela merupakan fitnah. Menuduh ahli-ahli agama merupakan fitnah. Ini merupakan ujian yang sebagai bukti petunjuk daripada Rasulullah SAW. Dunia ini menuju kepada keadaan lebih buruk di masa ke semasa. Allah menggambarkan, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, pernah kita bincangkan tentang fitnah dunia ni menerusi ayat ke-45 dari surah Al-Kahfi yang pernah kita bincangkan dahulu. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا. Lagi dalam surah Al-Hadid ayat ke-20, اعْلَمُوا أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَزِينَةٌ وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ya Allah, muslim-muslimat dimuliakan Allah sekalian, kuatnya tajsid ataupun taswir fani dalam ayat Allah di sini. Pernah kita bincangkan maksud taswir fani. Taswir fani ni maknanya kekuatan ayat Quran ni adalah membawakan kepada kita satu gambaran yang begitu teliti, yang lengkap, sehingga ia seolah-olah satu slide yang ditayangkan di depan mata. Gambaran yang Allah kemukakan kat sini, kalau kita faham bahasa Arab, belajarlah bahasa Arab, muslim-muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, ada peluang belajar bahasa Arab. Ya, kerana berinteraksi dengan Quran ni dengan kefahaman bahasa Arab, dengan penguasaan bahasa Arab lebih enak daripada kita melihat berterjemahan sebenarnya. Terjemahan ni pun banyak makna yang sebenarnya sudah hilang dari sudut ma'ani lughawiyah, dari sudut balaghiyahnya hilang bila terjemah ke dalam bahasa Melayu. Ambil peluang belajar bahasa Arab. Selalu saya tekankan benda ni. Jadi ayat ke-20 surah Al-Hadid ni maksudnya tentang fitnah dunia ni yang sedang kita fokuskan, yang telah menipu orang sebelum kita. Allah berfirman maksudnya, ketahuilah
Sungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan sesuatu yang melalaikan, perhiasan dan bermegah-megah antara kamu, berbangga-bangga tentang banyaknya harta dan anak pinak, seperti hujan yang tanaman yang tumbuh mengagumkan para petani. Tiba-tiba tanaman itu menjadi kering, kamu lihat warnanya kuning, kemudian menjadi hancur. Summa yakunu hutama menjadi hancur, dan akhirat kelak ada azab yang keras dan keampunan dari Tuhanmu, dari Allah dan keridhaannya. Waridwan wa fil akhirati azabun syadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan. Ke akhirat besok kalau kamu kumpulkan harta ni secara zalim, menganiaya orang, dia jadi azab. Lihat dalam tagline yang dikemukakan dalam salah satu majalah Solusi. Ambillah peluang untuk baca majalah Solusi ini, muslim-muslimat yang dimuliakan Allah sekalian. Sedikitnya dihisap, haramnya diazab. Ni harta yang kita kumpulkan kat dunia. Nampak kat dunia bermain cantik, terserlah. Keretanya pun besar, rumahnya pun hebat. Bukan salah kalau kita kumpulkan sudut yang halal, tak ada masalahnya muslim-muslimat sekalian. Yang kita bimbang kalau kita ambil dari proses yang tidak halal, yang tidak bersih. Kita nampak macam pokok yang subur, hijau, tiba-tiba bila kering, kemarau, maka hancur, kuning dan hancur. Itulah harta yang dikumpulkan. Muslim-muslimat dimuliakan Allah sekalian. Jika tidak semua yang halal, dia akan membebankan saudara ke akhirat kelak. Ke akhirat besok Allah sebut di sini, wa fil akhirati azabun syadid. Lihat, Allah dahulukan azab dahulu. Wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Jangan kamu pandang maghfirah itu dulu, kerana azab itu yang cukup pedih, menakutkan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan tidaklah kehidupan dunia ini melainkan kesenangan yang menipu. Maka carilah yang halal, muslim-muslimat sekalian. Kita ni takkan mati melainkan telah menyempurnakan rezeki yang Allah tulis. Wala yahmilannakum mustaqa'u rizqan tatrubuhu ma'asillah fa inna ma indallahi la yunalu illa bi ta'atih. Dalam hadis sahih riwayat Nasa'i, bahawa harta ni mencari kita macamlah ajal mencari kita. Ajal ni menunggu bila akan kena pada kita, menanti dia. Begitu juga harta. Harta ni pemilikan, pemulihan yang dijanjikan Allah menanti kita. Itu sebab kadang-kadang ada orang masa mudanya bekerja susah payah, hari tuanya dapat reward dengan anak-anak yang berjaya dalam bidang masing-masing. Tengok, Allah beri kepada dia, tapi waktu dia tua lah. Ada pula yang Allah beri selepas dia berusaha. Ada pula yang Allah beri dia awal, tapi rezeki itu kadarnya semua telah termaktub. Maka kalau saudara usaha yang haram, saudara dah banyak, betul, tapi Allah tarik balik. Seperti ini umpamakan dalam satu tulisan dalam kolom muamalat majalah Solusi. Kalau saudara lihat tulisan Ustaz Zahrudin, kalau tidak silap saya, saudara bekerja sebagai seorang electrical, saudara dapat harta yang banyak dengan penipuan, berjanji tapi tidak tunaikan, kerana orang pun tidak melihat apa yang ada di sebalik ceiling itu yang dipasang. Sepatutnya saudara mendapat sebanyak RM500, tapi saudara telah berjaya menipu sehingga dibayar RM1,000. Rupanya RM500 yang saudara dapat tu saudara nampak banyak ekstra, tapi dalam perjalanan kereta rosak, balik ke rumah keluarga sakit, balik ke rumah ada saja musibah yang berlaku. Supaya RM500 itu dia recoup balik semula, dia ambil semula dari Allah SWT, kerana ia bukan milik saudara. Saudara nampak banyak. Begitu juga yang mengumpulkan yang haram. Kita melihat peruntukan untuk kita sebanyak ini, kita usahakan gila-gila untuk dapat yang haram, kita dapat, tapi Allah tarik semula saudara. Maka itulah fitnah dunia yang kita kena jaga, yang telah pun menipu orang-orang sebelum kita, yang Allah ingatkan dalam ayat ini. Dalam satu hadis lain, lanjut cerita bab dunia ni, bahawa Nabi SAW ni sering berdoa. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya daripada Amr bin Maimun al-Audi, bahawa Nabi SAW sentiasa berdoa lepas salat, Allahumma inni a'udzubika minal jubni wa a'udzubika min urad ila ardhilil umur wa a'udzubika min fitnatid dunya wa a'udzubika min adzabil qabr. Lihat maksudnya, ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu daripada perasaan takut, mengecut. Aku mohon perlindungan kepadamu daripada sampai umur nyanyuk, daripada ditimpa nyanyuk. Aku mohon perlindungan kepadamu daripada fitnah dunia, dan aku mohon perlindungan kepadamu daripada azab kubur. Selain nak doa-doa yang bermanfaat seperti ini, amalan Rasulullah SAW, antara buku yang baik yang sering saya cadangkan iaitulah Perisai Muslim. Antara buku Perisai Muslim yang paling baik adalah yang diterjemahkan oleh Dr. Abdul Basit bin Abdul Rahman. Dan inilah satu-satunya buku yang mendapat keizinan
daripada penulis yang asal. Yang lain daripada itu tidak mendapat keizinan, kita memang tidak ada berkatnya. Doa ini Nabi ajar untuk kita amalkan lepas sembahyang. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wa a'udzubika an uradda ila ardhalil umur wa a'udzubika min fitnatid dunya wa a'udzubika min azabil qabr. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu daripada pengecut, sifat kecut. Aku mohon perlindungan kepadamu daripada ditimpa nyanyuk. Aku mohon perlindungan kepadamu daripada fitnah dunia. Aku mohon perlindungan kepadamu daripada azab kubur. Saudara boleh lihat buku ni dalam doa ni dalam buku Perisai Muslim, terjemahan Dr. Abdul Basit bin Abdul Rahman. Kecil saja buku ni, sangat manfaat untuk kita. Dan dalam surah Al-Kahfi yang lalu, kalau kita masih ingat, Allah telah menggesa orang-orang beriman ni supaya jangan dilalaikan oleh teman-teman yang telah ditipu oleh dunia. Sebab Allah menjelaskan ni cara kita nak menjaga diri kita, kontrol diri kita daripada ditimpa penyakit virus cintakan dunia ni. Allah berfirman dalam surah Al-Kahfi ayat 28, telah kita tafsirkan sebelum ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kamu sabarlah diri kamu bersama dengan orang yang rajin dekat dengan Tuhannya. Apa petunjuknya, indikatornya, signalnya? Mereka ni suka mohon kepada Allah pagi, petang. Maknanya sembahyang berjemaah lah saudara. Adilah sembahyang berjemaah. Dan orang yang pergi ke masjid, pergi ke surau, pergi ke tempat azan dikumandangkan, mereka ni cinta pada Allah dan mohon pada Allah pagi petang. Dalam sirah yang ditunjukkan oleh Allah di sini, sirah jama', yad'una rabbahum. Tengok, yad'un maknanya berjemaah. Ikhwati fillah, ini cerita bab dunia. Dulu dalam surat Taubah yang lepas kita telah bincangkan, Allah ingatkan orang beriman, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridullahu liyu'adzibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Jangan kamu rasa kagum dengan apa yang telah dianugerahkan Allah kepada mereka. Al-ata la ya'ni al-ihtiram. Pemberian Allah bukan menandakan penghormatan Allah berikan kepada mereka, kemuliaan, tidak. Wal man'u la ya'ni al-ihana. Penangguhan hak kepada seorang muslim mukmin yang saleh bukanlah jadi kayu ukur yang sepatutnya untuk ukur orang itu berjaya ataupun tidak di sisi Allah. Kadang-kadang harta ini diberikan untuk menghancurkan lagi orang itu. Kita mohon perlindungan kepada saudara kepada Allah. Kerana Nabi telah pun mengajar kita doa yang dibacakan tadi, Allahumma inni a'udzubika minal jubni wa a'udzubika an uradda ila ardhalil umur wa a'udzubika min fitnatid dunya wa a'udzubika min azabil qabr. Hiasilah diri kita dengan sifat qanaah. Allah beri kita rida, Allah tak beri adalah satu perkara di sebaliknya, hikmah yang tidak kita dapat fahami. Dalam hadis yang lain lebih menakutkan, hadis ini riwayat Tirmizi, dianggap sahih olehnya. Nabi bersabda, "Lau kanatid dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udah, ma saqa kafiran minha syarbata ma'in." Lau kanatid dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udah, ma saqa kafiran minha syarbata ma'in. Kalaulah dunia ni menyamai nilai di sisi Allah macam sehelai kepak nyamuk, maka Allah tak akan beri minum seorang kafir walaupun seteguk air. Maknanya apa? Maknanya dunia tidak ada nilai. Dalam hadis yang lain, riwayat Muslim dalam sahihnya daripada Jabir, Nabi SAW berjalan dengan para sahabat dekat pasar. Lalulah Nabi bersama dengan para sahabat ni berdekatan dengan apa yang kita panggil jadin asak. Maknanya seekor kambing, anak kambing yang sudah mati, yang kecil je tubuhnya, mayit, mati. Nabi pun fatanawalahu fa'akhaza bi udhuni. Nabi ambil anak kambing ni dengan tangan baginda SAW, dengan telinganya, salah satu telinganya. Kemudian Nabi pun bersabda pada para sahabat, ayukum yuhibbu hadha, yuhibbu anna hadha lahu bidirham. Ada tak di kalangan kamu yang nak beli bangkai ini dengan 1 dirham? Ya Allah, Nabi ini menunggu akal betul. Taruh bangkai pula dah dijual. InsyaAllah kita akan lanjutkan cerita ni nanti akan datang. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.